Resolution hari Khamis. Bahagian C. Oh, dia ada 3 bahagian. Oh, ni lah punca yang dorang gaduh tu. Lebih kurang jumpa esok, pulak esok. ABI kau dah ready ke? Aku tak ready. Langsung tak ready, mana ada orang? Dia letak lagi contoh. Okay, dalam pasal 5.1, seseorang yang membunuh orang lain tanpa pengetahuan raja akan dihukum bunuh. Okay? And then, kekeluargaan. Kenapa undang-undang berkaitan kekeluargaan itu diperkenalkan dalam hukum kanun Melaka? So, di sini kita ceritalah mewujudkan keharmonian,